Perkahwinan dalam Islam merupakan satu ibadah dan asal utama dalam pembentukan institusi keluarga, masyarakat dan negara. Ia melibatkan akad antara lelaki dan wanita dengan tujuan melindungi wanita serta mencegah perbuatan zina. Suami bertanggungjawab menyediakan nafkah seperti makanan, pakaian dan tempat tinggal. Manakala isteri wajib taat kepada suami selagi tidak bertentangan dengan syariat agama di Selangor yang eh, nama jenayah syariah memperuntukkan hukuman denda atau penjara terhadap individu yang mengganggu keharmonian rumah tangga melalui perbuatan orang ketiga. Kesimpulannya, perkahwinan memerlukan komitmen bersama dalam membina kasih sayang, kepercayaan dan tanggungjawab yang seimbang. situasi gangguan pihak ketiga ni memang dia satu tindakan jenayah sebab apa? sebab bila kita nak memelihara institusi kekeluargaan jika ada apa-apa kerosakan yang berlaku ini adalah satu tindakan jenayah Selain dakwaan di bawah perundangan sivil Fatimah menyarankan agar mangsa melakukan aduan kepada bahagian penguatkuasaan Jabatan Agama Islam Negeri di negeri mangsa bermastautin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk permasalahan kajian pula, masih ramai dalam kalangan masyarakat kurang memahami bahawa Seksyen 32 Enakmen Jenayah Syariah 90, 1955 bertujuan untuk melindungi wanita yang sudah berkahwin daripada dipujuk dari oleh pihak ketiga. Kekurangan pengetahuan ini menyebabkan mangsa tidak mengetahui hak mereka dan tidak tahu ke mana hendak melaporkan kejadian tersebut sekaligus mengurangkan keberkesanan pelindungan undang-undang. Selain itu, cabaran utama ialah kesukaran membuktikan kesalahan memujuk lari di mahkamah syariah kerana bukti yang diperlukan seperti mesej bertulis atau rakaman suara sukar untuk diperoleh. Pujukan sering berlaku secara halus melalui media sosial atau tekanan emosi yang sukar dikesan secara formal. Menyebabkan kes-kes ini sukar untuk disabitkan dan mangsa tidak mendapat keadilan. Tambahan pula, Kelemahan kerjasama antara agensi penguatkuasaan seperti Jabatan Agama Islam, Polis dan NGO menyukakan menyukarkan usaha pemantauan dan sokongan susulan kepada wanita yang dipujuk lari. Kekurangan koordinasi ini melemahkan pelindungan dan bantuan yang boleh diberikan termasuk kaunseling dan pelindungan. Oleh itu, memperkukuh kerjasama antara agensi adalah penting untuk mengurangkan kes pujuk lari ini dan meningkatkan keselamatan serta kesejahteraan wanita yang bersuami. objektif yang pertama adalah untuk menganalisis peruntukan undang-undang di bawah Seksyen 32 Enak Menjenayah Syariah 1955 berkaitan kesalahan memujuk dari wanita bersuami. Kedua, menilai implikasi peruntukan undang-undang tersebut terhadap perlindungan wanita bersuami dalam konteks penguatkuasaan undang-undang syariah. Ketiga, mencadangkan penambahbaikan terhadap penguatkuasaan undang-undang bagi meningkatkan kebersanan perlindungan terhadap wanita bersuami. Isu jenayah syariah berkaitan pujukan atau membawa lari wanita bersuami semakin meningkat di Malaysia. Kajian ini menumpukan kepada analisis Seksyen 32 Enakmen Jenayah Syariah 1955 yang mengatur tindakan orang ketiga yang mempengaruhi wanita bersuami untuk meninggalkan perkahwinannya. Seksyen ini penting dalam mengekalkan kestabilan institusi kekeluargaan dan mencegah keruntuhan rumah tangga akibat campur tangan pihak ketiga. Seksyen 32 memperuntukkan hukuman denda sehingga RM5000 atau penjara maksimum 3 tahun serta Perintah mahkamah supaya wanita yang dipujuk kembali kepada suaminya. Kesalahan ini hanya lengkap apabila mangsa benar-benar meninggalkan rumah tangga akibat pujukan tersebut. Pembuktian elemen hasutan memerlukan bukti yang sangat jelas dan kukuh seperti keterangan saksi, dokumen atau pengakuan yang sering menjadi cabaran utama dalam kes pujukan secara halus atau melalui media sosial. Kes-kes mahkamah menunjukkan bahawa pihak ketiga yang terlibat boleh dikenakan tindakan bawah Seksyen 32 selari dengan prinsip syariah yang melarang perbuatan merosakkan hubungan suami isteri. Undang-undang ini berperanan dalam menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar serta menjaga ahlak dan maruah masyarakat Islam. Namun, dengan kemajuan teknologi, pelaksanaan undang-undang perlu disesuaikan dengan cabaran baharu seperti hasutan digital. Oleh itu, pengenalan definisi hasutan digital dan garis panduan membuktikan elektronik amat diperlukan. Selain hukuman, pendekatan pemulihan seperti kaunseling dan pendidikan moral juga harus diberikan penekanan khususnya kepada golongan yang muda. Seksyen 32 Enam Menjenayah Syariah 1955 melarang memujuk atau melarikan wanita bersuami sebagai langkah untuk melindungi institusi perkahwinan daripada gangguan pihak ketiga. Undang-undang ini sejajar dengan makasih syariah khususnya untuk menjaga keturunan dan juga maruah. Selain itu, ia membantu mengekalkan keharmonian keluarga, membentuk ahlak anak-anak dan untuk mengukuhkan nilai moral masyarakat pelaksanaannya memberi wanita rasa lebih selamat serta sokongan emosi dan psikologi namun undang-undang ini juga boleh disalahgunakan contohnya seperti tuduhan tanpa bukti oleh si suami ia juga boleh menyebabkan ketidakadilan teruskan dengan cabaran koordinasi lemah antara pegawai penguat agama dan pendakwa syar'i serta kekurangan SOP menyebabkan pelaksanaan undang-undang jenayah syariah khususnya Seksyen 32, 33 dan 34 kurang berkesan. Masalah utama ialah kesukaran pembuktian elemen kesalahan seperti pujukan atau pengaruh terhadap wanita bersuami kerana bukti kukuh seperti saksi dan dokumen sukar diperoleh. Kebanyakan aduan berasaskan Keterangan nisan yang tidak lengkap menyebabkan kertas siasatan tidak memadai dan pendakwaan gagal diteruskan. Kesalahan ini juga melibatkan niat yang abstrak menambah cabaran dalam pembuktian. Oleh itu, penguatkuasaan undang-undang memerlukan bukti yang lebih kukuh dan prosedur yang lebih teratur untuk memastikan keadilan dapat ditegakkan di mahkamah syariah. Bagi cadangan pula, keberkesanaan penguatkuasaan undang-undang syariah memerlukan modul latihan yang berstruktur bagi pegawai penguatkuasa agama yang merangkumi aspek undang-undang, etika, psikologi dan sensitiviti budaya. Latihan ini membantu pegawai bertindak profesional dan empati. Contohnya, pendekatan kaunseling sebelum tindakan undang-undang diambil bagi Salah khalwat Selain itu proses laporan dan siasatan Perlu menserah mangsa Terutama bagi wanita yang menjadi mangsa penderaan rumah tangga Dengan menggunakan prinsip trauma informed Dan victim centered Seperti yang digariskan oleh Kementerian Pembangunan Wanita Penyeragaman undang-undang jenayah dan jenayah syariah Antara negeri juga penting untuk memastikan Keadilan yang konsisten Dan perlindungan menyeluruh kepada wanita bersuami Sekaligus Memudahkan latihan dan pemantauan oleh pihak berkuasa pusat Secara keseluruhan, kajian ini meneliti peranan Seksyen 32 Enakmen Jenayah Syariah 1955 dalam melindungi wanita bersuami daripada gangguan pihak ketiga, khususnya dalam konteks hubungan yang meruntuhkan institusi kekeluargaan, selaras dengan prinsip makasih syariah iaitu menjaga keturunan dan maruah. Undang-undang ini bertujuan memberi perlindungan moral dan sosial kepada institusi perkahwinan. Namun keberkesanannya sering terhalang oleh beberapa cabaran utama. Antaranya termasuk kelemahan dari segi siasatan, kekurangan bukti kukuh serta tahap kesedaran masyarakat yang masih rendah terhadap kewujudan dan fungsi peruntukan ini. Oleh itu penambahbaikan yang bersifat menyeluruh amat diperlukan. Antaranya termasuklah pemberian latihan khusus kepada pegawai penguat kuasa. Penggunaan dan penerimaan bukti digital dalam prosiding mahkamah serta penyelarasan undang-undang antara negeri-negeri agar tiada percanggahan dalam pelaksanaannya. Dengan langkah-langkah ini diharapkan perlindungan terhadap wanita dan institusi perkahwinan dapat diperkukuhkan sejajar dengan matlamat syariah yang menyeluruh dan berkesan.